Jabatan Pendaftaran Negara JPN menafikan isu tular di media sosial mengenai dakwaan individu warga China memiliki MyCard. Sebaliknya, JPN menjelaskan individu tersebut merupakan isteri kepada warga negara Malaysia yang telah memperolehi kewarganegaraan negara ini. Jelasnya, wanita tersebut telah berkahwin secara sah mengikut Undang-Undang Malaysia dan boleh memohon kerakyatan jika memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan Perlembagaan Persekutuan. JPN menambah pemberian taraf kewarganegaraan hanya diberi kepada warga asing yang benar-benar layak sahaja dan perlu mengikut syarat yang telah pun ditetapkan. Foto ini pernah ditularkan tahun lalu oleh pihak tidak bertanggungjawab dengan membangkitkan isu sama. Justru JPN meminta orang ramai segera menghentikan penyebaran gambar tersebut di media sosial bagi mengelak sebarang kekeliruan dan kebimbangan rakyat.